pintu tenaga gitu. Tapi ya maka lebih tenaga kau. Wah kok. Yang bayar, yang bayar. Kau bayar? Kamu tuh udah nggak kocok. Kamu lagi? Lu kocok ini bang. Hey, welcome back to YouTube channel If You're Fun. Ah, mantap. Okay, guys. Confirm duduk dalam bilik eh. Okay, so hari ni kita sebenarnya nak prank Syarul. Okay, nak prank Syarul. Ni idea daripada Afiq Jeff. Afiq Jeff punya idea ni. Okay, ambil mic dulu. Okay, gapo? Main dekat-dekat sikit. Gapo mu nak prank dia ni benar? Aku nak prank kamera rosak. Okay, so kamera ni A7S Mark II ni. Kamera ni dah rosak sebenarnya, masuk air. Tapi Syarul tak tahu sebab kamera ni Lami yang pergi dulu. Okay, so sebelum ni Syarul kan videographer untuk Alif. Okay, sebelum dia balik Kelantan, so dia mari balik ni. So, kamera ni dia tak tahu kamera ni rosak. Amor sebenarnya sebab dia tak pernah pakai. Tapi Apik Oyak, dia yang pakai. Dia yang pakai kamera ni sampai rosak. Apik tuduh dia lah. Apik tuduh dia lah. Ha, sebab apa ni, masa Syarul tak ada tu Apik jadi videographer. Apik cakap Apik tak pakai kamera ni sebab Alif akan tuduh Apik dulu-dulu. Orang merosak gini-gini. Tapi Apik cakap Apik tak pernah pakai kamera ni. Apik tak pernah pakai, Syarul yang pakai. Okay, kita nak tengok macam mana reaksi dia. Lepas tu Alif akan cakap kamera ni harga dalam RM8,000 lah, kena bayar lah semua. Tak ada bahagia lah. Tak sabar rasanya. Tak sabar rasanya, guys. Alright, kita set up dulu mana kita nak letak GoPro apa semua. Okay, let's do this. Okay, first GoPro ni mana? Kita kena letak. Macam biasa lah GoPro sini ya, nak letak mana lagi dok. Kantoi, kita masuk dalek sikit. Okay ke? Tahu, nampak macam gelak. Ya. Jom ke? Kalau letak eh? Ha? Tak, kalau kita letak lighting, kalau kita puasa lighting, takut rigak. Kalau bawah gini aku rasa, tak rasa betul. Tak rasa. Ya guys, tak rasa pun. Tak rasa pun ada GoPro apa semua. Tak rasa dah, ada cemas-cemas ni. Okay, so untuk kamera ni kita letak dalam ni. Kamera ni kita letak dalam ni. So, yang ni. Ha? Okay, orang ni nak buat kan? Ha, ni aku kot tu lah kamu. Aku macam muduk luar apa ni. Luar apa? Apa panggil Haru tak? Perak. Perak. Macam mu pun tak tahu lah. Okay. Alright. Alright, Long tutup itu tu. Okay guys, so kita ubah plan. Long tak boleh pegang kamera ni. Sebab kan kalau Long pegang, takut Long tak mari nanti dapat pelik pula. So Long kena, mu kena ada dengan aku duduk dalam ni. Okay, so kita letak sendiri sini. Main sini tak? Kau rasa tu yang tangan kamera ni kau kan? Mengingat balik. Mana dia? Bukan sama yang Mak Prim. Ah, bukan? Mana dia? Tahu apa dia kan?
Mudah ke? Mesti ingat. Ikhlas. Mungkin setakat boleh buka ni. Tak ada ikhlas. Tak payah video tu. Tak bila masa. Kalau muda buka lens tak pernah ada lens. Tak ingat. Tak. Bateri ada? Power? Tak ada. Ini tak tahan. Kenapa ngelah bakar? Membakar ke masa musyuk itu? Masa cara balik kata. Membakar ke? Aku cuma ingat. Dia sedah ni. Gila nak gaya ni kan. Kamera ni masa lami pergi kosok dah. Aku lah tengok lami guna kamera ni. Tapi ni idea api, bukan idea aku lah. Api ayak gini. Ada kamera rosak. Buat perang syaru. Buat masa you jadi videographer tu. Biar ayak kamera punuh sebab you. Bakti you sungguh tuduhmu tu. Bakti you sungguh tuduhmu. Tapi you nak ayak. Kena katak aku. Tak dekat lah apa. Tak ada benda pun saja je nak prank Syarul. Tapi Syarul gitu lah. Syarul ni dia tak ajing lah. Dia jenis yang cermat lah. Bagi-bagi kamera pun dia susung molek ke apa semua tak ajing lah. Terhamai angin pulak tu. Ada. Hati-hati. Sorang apa tadi? Bye bye sana. Mantul.